Okey, sekarang ni dah cari train station. Train station ni ada kat sini. Naik taksi kan takut mahal pula. Walaupun boleh claim, tapi faham-faham lah kan. Sekarang bos ni yang cerewet sikit. Ada yang bos yang okey, ada yang bos tiba-tiba dia kata tak boleh claim taksi lah, ini lah. Dah bayar 40 euro taksi, gabar lah. Biasa boleh claim lah. Tapi play safe. Tu dia. Aku naik train lah, pergi ke Hague. Katanya Hague ni around 60 km daripada Amsterdam. Tak tahulah. Okay, sekarang korang mahu tanya Hague macam mana korang ni? Kata apa? Kita off dulu cari train station ni, domestic train. Okay. Salam. Dah pukul 4.20 sampai airport. Keluar jalan-jalan dulu lah. Flight pukul 10 malam, sekarang pukul 4. Bunga matahari. Wah, bunga matahari. Cantik bunga matahari. Santai lo. Skipul ni kat luar airport, santai tu ni. Amsterdam.